yang pertama kurangkan manis lah, makanan manis dalam apa jenis makanan. Sepanjang kita mengandung ni kalau boleh jangan minum langsung lah air manis, just minum air masak sahaja. Yang kedua kurangkan gula dalam masakan ataupun juga minuman. Dan untuk pesakit diabetes juga kita sarankan makan sedikit tetapi kerap, sebab kalau makan sedikit ni dia menyebabkan gula tu tak tinggi dalam darah kita lah. So makan sedikit tapi kerap. Kalau nak macam nak ambil buah-buahan seperti buah-buah manis lah, contohnya tembikai ke anggur ke, yang ni kena ada sukatan dia. Contohnya kalau tembikai satu hiris sahaja untuk sekali hidangan, okay? Tak boleh banyak. Kalau buah anggur pun sama juga, dalam 4 ulas macam tu sahajalah, okay? Kalau kurma boleh makan tapi tak boleh makan dengan kuantiti banyak lah. Kurma contohnya kita ambil dalam satu hidangan tu adalah satu biji sahajalah satu hari, okay? Sebab dia tinggi gula. Okey, sebetulnya kalau macam madu memang saya tak sarankan langsung lah untuk diambil semasa kalau kita ada diabetes.